pintu tiket di Malaysia ni macam pintu untuk anjing saja kan? Disebabkan ayat itu seluruh studio rakaman menjadi riuh. Para panelis tidak dapat menahan ketawa dan penonton di kerusi hadirin turut meledak dengan gelak tawa yang kuat. Di skrin visual pagi di stesen KL Central Kuala Lumpur sedang ditayangkan. Orang ramai kelihatan bergerak dengan begitu teratur melalui barisan pintu tiket elektronik yang nipis yang membuka dan menutup berulang kali tanpa sebarang bunyi kasar. Inikah sistem kereta api yang kononnya bertaraf dunia? Mengarutlah, kata-kata itu diucapkan dengan bahu yang diangkat sedikit oleh seorang jurutera dari syarikat kereta api Perancis SNCF bernama Alice Duran. Dengan wajah angkuh, dia menyilangkan tangannya sambil bibirnya mengukir senyuman yang provokatif. TGV kami menggunakan pintu pagar yang jauh lebih kukuh dan tegap. Benda macam ni budak-budak pun boleh lompat agaknya. Pengacara majlis menyambut kata-katanya, betul juga. Pintu reban anjing di rumah saya pun mungkin lebih kukuh dari itu. Penonton ketawa lagi. Langsung tiada kesedaran keselamatan, sambung Alice. Mungkin orang Malaysia terlalu mudah mempercayai orang lain. Di dalam ruang yang dipenuhi dengan ejekan dan pandangan sinis itu, Alice mengangguk dengan puas. Baginya, pintu tiket adalah simbol teknologi. Ia sepatutnya dibina daripada keluli yang padu, dilengkapi kamera pengawasan dan mekanisme yang kompleks sesuatu yang harus dijaga melalui kawalan ketat, bukan kepercayaan. Oleh itu dia tidak dapat menerima rekaan pintu tiket di Malaysia yang kelihatan begitu ringkas. Macam mana sistem macam ni boleh berfungsi? Sesiapa pun boleh masuk secara percuma kan? Mendengar kata-katanya, seorang panelis lelaki di sebelahnya menambah, "Mungkin sebab orang Malaysia saiznya kecil, jadi mereka tak mampu nak melompatinya." Satu lagi gelombang tawa besar bergema. Selepas rancangan itu disiarkan, klip video dengan tajuk seperti pintu tiket Malaysia macam pintu anjing tersebar dengan pantas di media sosial. Malaysia yang sering berbangga dengan kemudahan pengangkutan awamnya yang semakin maju, tiba-tiba menjadi bahan ketawa dengan cara yang tidak dijangka. Namun beberapa minggu kemudian, Alice Duran sendiri terpaksa melawat Malaysia untuk satu projek kerjasama. Sebaik sahaja dia melangkah dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA menuju ke stesen kereta api, dia mula menyedari betapa dangkalnya ejekannya sebelum ini. Pintu tiket yang dihina sebagai pintu anjing itu sebenarnya menyimpan satu falsafah kepercayaan yang telah lama hilang di Perancis, tetapi terus dijaga dan dipertahankan oleh rakyat Malaysia. Ini adalah kisah tentang bagaimana seorang jurutera Perancis melalui ijekannya sendiri akhirnya menyedari kekuatan sejati yang selama ini dia pandang remeh. Ia juga merupakan catatan tentang kebanggaan dan pemikiran sebuah negara bernama Malaysia yang tersirat di sebalik pintu kecil yang kita lalui setiap hari. Alice Duran, 35 tahun, bekerja di bahagian teknikal SNCF bertanggungjawab ke atas reka bentuk infrastruktur landasan kereta api, rakan sekerja menggelarnya Wanita Besi. Dia seorang yang teliti, penuh semangat dan amat percaya bahawa dialah antara tulang belakang yang menyokong kemegahan negaranya. Lawatannya ke Malaysia kali ini adalah kerana SNCF dan Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB telah memulakan satu projek bersama. Tujuannya adalah untuk meningkatkan pengalaman pengguna dengan membandingkan sistem kedua-dua negara dan belajar antara satu sama lain. Sebuah stesen TV Prancis turut membuat liputan khas yang akhirnya membawa kepada kenyataan pintu anjing yang kontroversial itu. Sebenarnya, Alice sudah lama mempunyai perasaan yang kompleks terhadap Malaysia. Beberapa tahun lalu, syarikatnya pernah menawarkan perkhidmatan istimewa menaik taraf tempat duduk secara percuma ke kelas pertama untuk semua penumpang warga negara Malaysia. Ia adalah sebagai tanda penghargaan kepada seorang pelancong Malaysia yang dengan beraninya membantu menyelamatkan seorang kanak-kanak dalam satu kemalangan kecil kereta api di Perancis. Ia adalah satu niat baik daripada syariat. Namun laporan yang sampai ke meja Alice selepas itu menyenaraikan pelbagai kelakuan buruk penumpang Malaysia. Laporan itu mencatatkan bagaimana mereka meninggalkan sampah di tempat duduk, membuat bising di dalam gerabak, malah ada yang tertuduh mengambil bagasi orang lain. Inikah orang Malaysia yang kononnya berbudi bahasa itu? Apa sudah jadi? Dia mula merasa kecewa terhadap Malaysia, malah perasaan itu bertukar menjadi hampir seperti kebencian. Di sebalik semua ini, Alice mempunyai satu kebanggaan yang tidak berbelah bahagi. Kereta api berkelajuan tinggi negaranya, TGV, dari Paris ke Lyon hanya dalam masa dua jam. Reka bentuk badan kereta api yang aerodinamik, perjalanan yang lancar serta hiasan dalaman yang penuh keanggunan Perancis. Inilah puncak pencapaian teknologi, dia sering berbangga. Sebagai seorang jurutera, dia amat menghormati sentuhan mereka Christian Lacroix yang mereka bentuk kerusi TGV. Baginya, teknologi yang hebat mestilah indah. Kerana itulah, dia tidak begitu bersemangat untuk lawatan kerja ke Malaysia ini. Apa yang boleh aku belajar dari Malaysia? Dia berbisik sendirian sambil memandang keluar tingkap pesawat oleh kerana pasukan wartawan turut serta, dia boleh mempamikan senyuman yang lebih yakin daripada biasa. Berpegang pada kebanggaan bahawa sistem kereta api Perancis adalah penanda aras dunia. Ketika itu, dia langsung tidak menyangka bahawa dalam beberapa hari sahaja, keyakinan mutlaknya itu akan hancur berkecai. Apabila dia menjejakkan kaki di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, Klaya, Alice tergamam seketika lantainya berkilat tanpa sebarang kotoran dan udaranya terasa luar biasa segar. Di balai ketibaan, setiap kaki tangan lapangan terbang menyambutnya dengan senyuman mesra. Selamat datang ke Malaysia. Ucapan itu anehnya terasa begitu hangat di hatinya. Papan tanda menuju ke tempat pengambilan bagasi dipaparkan dalam pelbagai bahasa-bahasa Melayu, Inggeris, Mandarin dan lain-lain. Aliran manusia bergerak lancar. Tiada siapa yang berhenti secara tiba-tiba, tiada pergerakan yang sia-sia. Pergerakan orang ramai itu licin seperti air yang mengalir. "Kenapa boleh jadi selancar ini?" dia bertanya kepada rakan sekerjanya. Rakannya hanya mengangkat bahu, mungkin sebab mereka dah bersedia untuk penggambaran kita. Walaupun begitu, di dalam hati Alice, satu perasaan mula timbul sesuatu yang tidak boleh dijelaskan, hanya sebagai lakonan untuk kamera. Dalam perjalanan dari lapangan terbang ke hotel, dia memerhati pemandangan di luar tingkap kereta. Jalan raya bersih tanpa secebis sampah. Lampu isyarat bertukar dengan ketepatan yang mengagumkan. Setiap kenderaan menjaga jarak dengan tenang bergerak seperti mesin yang teratur. Tetapi keteraturan itu tidak terasa menjengkelkan. Pemandangan yang teratur itu sangat berbeza dengan suasana di Paris yang dikenalinya. Beberapa hari kemudian dia terbaca dalam berita bahawa dalam ranking lapangan terbang paling bersih di dunia untuk tahun 2024, lapangan terbang di Malaysia sering berada di kedudukan teratas. Sebagai perbandingan, lapangan terbang Charles de Gaulle di Paris langsung tidak tersenarai. Melihat angka itu, Alis tersenyum pahit. Jadi ini bukan satu kebetulan ya, bersih dan mesra. Tapi itu cuma semangat perkhidmatan. Ia tiada kaitan dengan teknologi kereta api Malaysia. Dia cuba meyakinkan dirinya sendiri sambil menaiki kereta api menuju ke pusat bandar. Kereta api itu mula bergerak dengan senyap, gegaran gerabak begitu minimum sehingga kan dia sekali lagi merasakan satu perasaan aneh yang suka diungkapkan. Ada sesuatu yang sangat berbeza dengan Perancis, tapi apa dia? Dia masih belum tahu. Keesokan harinya, Alice dan delegasi Perancis melawat ibu pejabat KTMB. Mereka disambut oleh Encik Ismail, Ketua Bahagian Hal Ehwal Antarabangsa. Dia menunduk hormat dengan mesra dan berkata dalam bahasa Inggeris, "Selamat datang semua. Terlebih dahulu saya akan bawa tuan-tuan dan puan-puan melawat kemudahan di stesen." Encik Ismail yang kemas berkemeja adalah jenis individu yang memilih kata-katanya dengan sangat teliti. Walaupun melalui penterjemah, keikhlasannya jelas terasa. Alice berbisik tipikal orang Malaysia ya sambil tersenyum sinis. Namun, senyuman itu tidak bertahan lama. Selepas menuruni eskalator jauh di dalam laluan stesen, kelihatan barisan peralatan yang berkilauan perak pintu-pintu tiket automatik yang tersusun rapi. Setiap kali seorang penumpang menyentuh kat mereka, satu bunyi elektronik yang ringan kedengaran. Pintu itu terbuka sepantas kilat dan terus tertutup semula. Keseluruhan proses itu begitu senyap dan lancar sehingga mengagumkan. Enci Ismail menunjuk ke arah barisan pintu itu. "Ini adalah sistem tiket kami." "Ha, ini sahaja?" Alice tidak dapat menahan kerutan di dahinya. Rakan-rakan sekerjanya mula ketawa kecil. Ia sangat berbeza dengan pintu pagar besi yang tebal dan berat yang biasa mereka lihat di Perancis. Pintu ini hanya setinggi paras pinggang, terbuka dan tertutup seperti sayap yang ringan. Terlalu ringkas, kata Zeze Orang. Benda macam ni budak-budak pun boleh lompat. Kalau di Perancis, tiga hari dah rosak. Kata-kata sindiran bersahutan dan gelak tawa bergema di laluan itu. Kru penggambaran merakam detik itu, pengarah TV mengangguk puas. Ini rakaman yang sangat bagus. Visual inilah yang kemudiannya disiarkan di Perancis, memenuhi studio dengan gelak ketawa. Mesti ramai yang tak bayar tiket, kan? kata Alice dengan nada mengejek Pengesan pun nampak lambat sesiapa pun boleh menyelinap masuk Encik Ismail hanya tersenyum tenang dan menjawab jemputlah semua cuba laluinya sendiri Mereka pun berjalan melalui pintu itu satu persatu di hadapan kamera Pada saat itulah Alice terhenti tiada seorang pun yang cuba mengelak daripada membayar beratus-ratus penumpang lalu silih berganti tetapi tiada yang menolak atau menyebabkan kekecohan Bunyi sentuhan kad kedengaran secara berirama seolah-olah semua orang berjalan mengikut rentak yang sama. Encik Ismail menyambung dengan nada tenang. Pintu tiket ini boleh memproses 70 orang seminit. Reka bentuknya bukan untuk menghalang tetapi untuk memastikan aliran pengguna tidak terganggu. Bukan untuk menghalang. Alice mengulanginya perlahan. Pintu tiket Perancis yang dibina atas dasar syak wasangka. Pintu tiket Malaysia yang direka atas dasar kepercayaan. Hanya di hadapan sebuah pintu kecil, perbezaan antara dua budaya terserlah dengan begitu jelas. Sambil merenung belakang para penumpang yang berlalu, Alice teringat akan suasana di stesen-stesen di negaranya. Orang memotong barisan menolak pintu pagar dengan kasar dan pengawal keselamatan yang menjerit-jerit. Selama ini, dia percaya semua itu adalah perkara biasa. Tetapi kini, kebiasaan itu sedang runtuh tanpa suara. Di dalam stesen yang tidak lagi dihiasi gelak tawa hanya bunyi elektronik yang ringan bergema. Selepas melalui pintu tiket, pemandangan yang menyambutnya bukanlah seperti yang dia jangkakan. Alice terpaksa berhenti melangkah. Suasananya seperti permukaan air yang tenang. Walaupun waktu puncak pagi dan sepatutnya ada beratus-ratus penumpang di platform, tiada siapa yang menolak antara satu sama lain atau bercakap dengan suara yang kuat. Pekerja pejabat yang berpakaian kemas, pelajar, pelancong semua orang secara semula jadi berbaris di belakang tanda anak panah di lantai menunggu giliran dengan senyap. Tiada siapa yang melanggar barisan. Apabila ada ruang kosong di hadapan, orang di belakang akan melangkah ke depan secara automatik untuk mengisinya. Tanpa sebarang arahan lisan, keseluruhan kumpulan itu seolah-olah bergerak dengan satu nafas yang sama. "Kenapa tiada siapa yang mengingatkan mereka?" Alice bertanya dengan heran. Encik Ismail di sebelahnya tersenyum. "Di Malaysia, beratur bukan sekadar peraturan. Rakyat kami lebih selesa dengan perasaan bertolak ansur. Konsep ini sudah sebati dalam diri dan akhirnya ia membentuk sebuah ketenteraman." Kata-kata itu membuatkan Alice terkesima. Ketenteraman dicipta melalui arahan. Selama ini, itulah yang dia percayai. Namun, pemandangan di hadapannya dibina atas dasar kepercayaan bukan paksaan. Dia mula menyedari bahawa nilai berbuat betul walaupun tiada siapa yang melihat tumbuh secara semula jadi di sini. Kereta api tiba. Pintu terbuka. Tanpa diarah, semua orang melangkah setapak ke belakang, memberi laluan. Tiada seorang pun yang bergerak maju sehinggalah semua penumpang yang mahu turun selesai keluar. Dalam kesunyian itu, hanya bunyi geseran logam kedengaran. Tidak lama kemudian, barisan itu mula bergerak ke hadapan. Semua orang memasuki gerabak dengan tenang, tiada yang tergesa-gesa, tiada yang merungut. Dia teringat akan pertengkaran yang sering berlaku di platform-platform di Perancis dan budaya berebut-rebut untuk masuk. Dahulu dia menganggap pemandangan seperti itu sebagai satu semangat kemanusiaan yang bertenaga. Kini dia merasa malu dengan pemikirannya itu. Saya rasa. Saya akhirnya faham kenapa pintu tiket kecil itu tidak dirosakkan, BC Alice. Yang memacu sistem kereta api Malaysia bukanlah peraturan tetapi kepercayaan, bukan pengawasan tetapi disiplin diri, bukan mesin tetapi hati manusia. Belum sempat kata-katanya habis, kereta api itu sudah mula bergerak selancar awan yang ditiup angin. Alice menahan nafas, matanya tertumpu pada jam tangannya. Jarum jam dan minit bergerak sejajar dengan waktu pelepasan yang dijadualkan tanpa sebarang perbezaan walau sesaat. Ralat masa pelepasan sekarang adalah sifar, kata Encik Ismail dengan tenang. Tiada nada bangga dalam kata-katanya, hanya satu pengesahan yang lembut terhadap usaha harian mereka. Alice menghela nafas perlahan dan tersenyum kecil. Bukan senyuman sinis atau mengejek, tetapi senyuman tulus yang lahir dari hati yang tersentuh, sungguh mengagumkan. Ini kali pertama saya mengalami pelepasan yang begitu senyap, seolah-olah masa itu sendiri sedang mendekati manusia dengan lembut. Encik Ismail mengecilkan matanya sedikit. Ya, Kereta api di Malaysia mencatat masa mengikut degupan jantung manusia, bukan sekadar meter mesin. Yang mengukur aliran adalah mesin, tetapi yang merasai aliran itu adalah manusia. Kata-kata itu meresap jauh ke dalam hatinya, mencatat masa mengikut degupan jantung manusia. Makna perkataan ketepatan dalam fikirannya mula berubah secara diam-diam. Seterusnya, Alice bergerak dari platform kereta api komuter ke platform ETS perkhidmatan tren elektrik. Walaupun di stesen yang sama, kepadatan udara terasa berbeza. Ia satu perasaan yang belum pernah dialaminya. Saat dia melangkah ke platform ETS, Alice menahan nafas. Beratus-ratus orang sedang berbaris, tetapi udaranya terasa jernih dan lapang. Hanya bunyi angin dan pengumuman kedengaran bergema, seolah-olah masa itu sendiri turut menahan nafas. "Kenapa begitu senyap?" dia bertanya perlahan. Encik Ismail tersenyum lembut. Di Malaysia, kesenyapan bukanlah satu bentuk penderitaan tetapi satu cara untuk tidak mengganggu masa orang lain. Kami menganggapnya sebagai satu bentuk adab. Contohnya, seperti membawa pulang sampah sendiri selepas makan. Ia bukan sekadar untuk tidak menyusahkan orang lain tetapi juga sebagai tanda bertimbang rasa kepada orang seterusnya yang akan menggunakan tempat itu. Budaya saling bertolak ansur ini diwarisi dari ibu bapa kepada anak-anak, turun temurun selama beratus-ratus tahun. Sikap bertimbang rasa inilah yang menjadi asas dan tunjang kepada tanah ini. Mendengar kata-kata itu, satu perasaan hangat mula tersebar di dada Alice. Saling bertolak ansur menjadi satu budaya. Konsep ini tidak pernah ditemuinya sebelum ini. Di Perancis, kesunyian adalah simbol kebosanan. Tetapi di Malaysia, kesunyian seolah-olah menjadi masa untuk berdoa, menghubungkan antara satu insan dengan yang lain. Setelah memasuki gerabak ETS, dia serta-merta memahami maksudnya. Tempat duduknya bersih tanpa sehabuk debu. Tingkapnya membiaskan cahaya dari luar dengan lembut. Seorang penumpang di sebelahnya memasukkan tin minuman yang sudah kosong ke dalam begnya tanpa sebarang bunyi. Orang yang berjalan di laluan akan menunduk sedikit apabila berselisih. Setiap orang menghormati kewujudan satu sama lain, seolah-olah dihubungkan oleh satu ikatan yang tidak kelihatan. Dalam perjalanan, cahaya senja mewarnai gerabak menjadi kemerahan, menyinari wajah penumpang dengan lembut. Semua orang sama ada membaca buku, tidur atau hanya merenung keluar tingkap dalam diam. Kesunyian itu ibarat sebuah koir yang bergema di dalam hati. Pada saat itu Alice sedar, kesenyapan orang Malaysia bukanlah kebisuan tetapi sesuatu yang hampir menyerupai doa, satu perbuatan memikirkan orang lain yang telah sebati dalam kehidupan seharian dan membentuk identiti tempat ini. Mereka tidak berkomunikasi dengan kata-kata tetapi dengan perbuatan. Inilah kekuatan sebenar negara ini. Berbeza sekali dengan cara kami di Perancis ya, pantulan wajahnya di tingkap tidak lagi menunjukkan riak perbandingan tetapi diwarnai dengan rasa hormat yang mendalam. Pengumuman di dalam kereta api kedengaran, Kereta api ini sedang bergerak mengikut jadual. Alice bertanya sambil tersenyum, "Apa yang dimaksudkan dengan mengikut jadual? Berapakah julat ralat yang dibenarkan? Purata kelewatan tahunan bagi perkhidmatan ITS kami adalah 30 saat." Setahun, hanya 30 saat, sekejap dia tidak dapat memproses maksud ayat itu, 30 saat. Itu hanyalah masa untuk menarik nafas dan ini adalah jumlah ralat untuk tempoh sepanjang tahun. Otaknya cuba memahami tetapi hatinya tidak dapat menerimanya. Di Perancis satu lampu isyarat yang rosak boleh menyebabkan kelewatan selama sejam. Hujan lebat boleh menghentikan perkhidmatan. Namun di sana, kelewatan itu sendiri dianggap sebagai sebahagian daripada peredaran masa. Apabila dia menyedari hakikat ini, dadanya terasa hangat. Seterusnya, di pusat latihan yang mereka lawati, para pemandu sedang menjalani simulasi dengan wajah yang serius. Walaupun ralat hanya lima saat, badan kami boleh merasakannya, kata seorang pemandu muda. Mendengar itu, Alice mengeluh kagum. Kalau di Perancis, kalau kami kata ada kelewatan lima saat, semua orang pasti akan melancarkan mogok. Tawanya kedengaran bergetar, seolah-olah menahan air mata. Di sebalik ketepatan yang dikira dalam unit saat, jelas wujudnya sentuhan manusia. Pada hari terakhir lawatan, Alice dan pasukannya dibawa ke pusat kawalan operasi KTMB. Di sana terdapat sebuah skrin gergasi yang memenuhi seluruh dinding. Ribuan titik cahaya menunjukkan pergerakan kereta api berdenyut seperti degupan jantung. Para petugas berkomunikasi dengan tenang melalui set kepala. Tiada siapa yang meninjikan suara atau menunjukkan rasa cemas. Di dalam bilik ini, kelewatan seminit bersamaan dengan satu kemalangan, kata-kata Encik -kata Ismail membuatkan suasana menjadi tegang. Dia juga menerangkan tentang sistem tindak balas semasa kejadian seperti gempa bumi atau banjir kilat. Apabila sensor mengesan gegaran kecil, AI akan segera menganalisis data dan memilih laluan paling selamat lebih pantas daripada manusia. Tetapi keputusan akhir sentiasa dibuat oleh manusia. Mesin wujud untuk melindungi manusia bukan untuk mengatasi manusia. Sempurna sekali, bisik Alice. Dia tidak pernah melihat sebuah sistem yang mampu mengharmonikan teknologi dan manusia ke tahap ini. Di sebalik data yang dingin, wujudnya kehangatan insan. Kesempurnaan yang penuh kelembutan itu menggetarkan hatinya. Tetapi yang paling menyentuh perasaannya adalah pengenalan kepada kereta api ETS generasi akan datang yang diperkenalkan sebagai simbol masa depan. Sebuah model gergasi muncul dengan senyap di hadapan mereka. Pegawai penerangan tersenyum Sasaran kelajuannya akan lebih pantas, tetapi apa yang paling menakjubkan ialah kesenyapannya. Sebuah video ditayangkan kereta api itu seolah-olah terapung ringan tanpa bunyi geseran logam, hanya meluncur licin seperti membelah udara. Seolah-olah masa depan sedang mendekat tanpa suara. Kata-kata itu lebih kedengaran seperti doa daripada pujian dari mulut Alice. Encik Ismail berkata dengan lembut, kereta api di Malaysia wujud bukan untuk kelajuan semata-mata, tetapi untuk membawa orang ke destinasi mereka dengan selamat dan tenang. Pada ketika itu, sesuatu di dalam hati Alice cair. Di Perancis, kelajuan adalah kebanggaan. Tetapi di Malaysia, kesenyapan adalah bukti kepercayaan. Tidak gah, tetapi sempurna. Dia berbisik dalam hati, Malaysia adalah sebuah pulau yang sedang meluncur ke masa depan tanpa suara. Dia begitu yakin akan hal itu sambil menutup matanya perlahan-lahan. Malam sebelum pulang, di lobi hotel, Alice menerima satu email. Pengirimnya adalah pasukan penyiasat dari stesen TV tempat dia berucap. Tajuknya, kebenaran mengenai insiden etika penumpang kelas pertama. Saat membukanya, dia terkesima. Penumpang yang berkelakuan buruk di Perancis dahulu, penumpang kelas pertama yang menimbulkan masalah itu bukanlah orang Malaysia. Siasatan mendapati mereka yang menyamar sebagai rakyat Malaysia adalah pelancong dari negara lain. Mereka telah menggunakan pasport palsu. Pada ketika itu, satu rasa sakit menusuk hatinya. Bayangan rakyat Malaysia yang berbaris teratur di platform menunggu dengan senyap kembali bermain di fikirannya. Tiada yang bertengkar, tiada yang menolak. Realiti yang enggan dipercayainya dahulu kini terpapar jelas di hadapannya. "Saya dah silap," satu suara lemah keluar dari mulutnya. Dia tidak menyalahkan kejahilannya, tetapi menyesali keengganannya untuk melihat kebenaran. Ini bukanlah satu kekalahan tetapi permulaan sebuah pembelajaran. Di dalam pesawat pulang, dia membuka buku catatannya. Kesenyapan, kepercayaan, reka bentuk berpusatkan insan. Perkataan-perkataan yang dipelajarinya di Malaysia memenuhi seluruh halaman. Aku akan terapkan semua ini pada sistem kereta api Perancis. Azam itu mula membara secara diam-diam di dalam hatinya. Sekembalinya ke Perancis, dalam satu mesyuarat di Jabatan Teknikal, Alice membuat satu cadangan. Saya mahu membina satu sistem yang berasaskan kepercayaan, bukan reka bentuk yang mengawal pengguna. Zaman membina pintu tiket dan stesen dengan andaian bahawa manusia tidak boleh dipercayai sudah berakhir. Pada mulanya, rakan-rakan sekerja mentertawakannya, tetapi dia tidak berputus asa. Beberapa bulan kemudian, sebuah stesen baharu di sebuah bandar kecil telah mengguna pakai reka bentuk aliran manusia berasaskan kepercayaan yang dicadangkan oleh Alice kamera pengawasan dikurangkan, laluan diperluaskan dan struktur dibina untuk menggalakkan pengguna bertolak ansur secara semula jadi. Hasilnya, pertelingkahan berkurangan dan kecekapan operasi meningkat. Stesen ini menjadi lebih tenang. Saya rasa selamat membawa anak-anak ke sini setiap kali mendengar maklum balas daripada pengguna. Hati Alice terasa hangat. Seorang pengawal keselamatan juga berkata, sungguh menakjubkan apabila kamera dikurangkan, orang ramai nampaknya jadi lebih baik hati. Berdiri di platform yang telah siap sambil dihembus angin, dia tersenyum. Kesenyapan lahir daripada kepercayaan. Pagi yang disaksikannya di Malaysia itu masih segar dalam ingatannya. Beberapa minggu kemudian, Stizen TV Awam Perancis menyiarkan sebuah program khas tentang lawatan ke Malaysia. Tajuknya, Malaysia Kuasa Dalam Kesenyapan. Program itu bermula dengan perjalanan Alice dari KLEA. Platform yang hampir senyap, barisan manusia yang luar biasa teratur dan pemandangan orang ramai yang melalui pintu tiket kecil seolah-olah dengan satu nafas yang sama. Penonton di studio perlahan-lahan menjadi senyap sunyi. Penserita berkata, Di sebalik pintu tiket yang kecil ini, wujud sebuah nilai kepercayaan yang telah dilupakan oleh dunia. Sebaik sahaja program itu berakhir, para tetamu di studio serentak bertepuk tangan. Ia bukanlah sorakan riuh, tetapi tepukan yang senyap, penuh dengan rasa hormat dan kekaguman. Seorang pengulas yang pernah mentertawakan pintu tiket itu berkata di hadapan mikrofon, "Sungguh ironik. Dahulu kita ketawakan pintu tiket Malaysia seperti pintu anjing, tetapi sebenarnya yang biadab adalah kita sendiri." Itu gemben bukan pintu kecil. Itu adalah gerbang menuju kepercayaan. Kata-kata itu membuatkan Dewan kembali senyap. Kemudian, seseorang berbisik, kekuatan sebenar Malaysia terletak pada kesenyapannya. Selepas siaran, program itu dikongsi oleh media di seluruh dunia. Media sosial dibanjiri dengan komen yang tidak terkira banyaknya. Budaya yang tidak perlu kekerasan inilah yang mampu membina sistem kereta api terbaik dunia kepercayaan adalah jaminan keselamatan yang lebih kuat daripada sensor. Mereka tidak didorong oleh peraturan tetapi oleh hati nurani. Kesenyapan di negara ini membuatkan saya menitiskan air mata. Di bawah ruangan komen, tertera sekeping gambar stesen berasaskan kepercayaan yang dirika oleh alis. Platform yang disinari cahaya matahari dan orang ramai yang berjalan di situ dengan wajah yang sedikit bangga dan penuh kelembutan. Pencerita menutup program dengan kata-kata yang tenang. Pintu tiket di Malaysia bukan sekadar sebuah pintu. Apa yang disaksikan oleh dunia adalah sebuah pelan reka bentuk hati nurani rakyat Malaysia yang dinamakan kepercayaan. Skrin perlahan-lahan menjadi gelap dan tulisan putih muncul. Kesenyapan bukanlah kekosongan. Ia adalah kepercayaan. Jika cerita ini menyentuh hati anda, sila langgan saluran kami dan tekan butang suka untuk menyokong Pulau yang mengagumkan dunia ini Malaysia. Tepukan senyap anda akan menggerakkan inspirasi seterusnya. Terima kasih kerana menonton sehingga akhir. Jumpa lagi dalam video akan datang.